Majlis Hafazan dan Tilawah Al-Quran peringkat negeri Kelantan tahun 2017 telah mencipta rekod tersendiri apabila Johan Khoury telah disandang oleh peserta kurung upaya. Muhammad Qayyim Nizal Sarimi, 19 tahun, telah dinobatkan sebagai Johan Khoury, manakala Munirah Kasim, 50 tahun, sebagai Johan Khoiriah Tilawah Al-Quran peringkat negeri Kelantan 2017 yang berlangsung di Dewan Besar Balai Islam pada 2 Mac lepas. Qayyim yang merupakan satu-satunya peserta cacat penglihatan telah membuktikan bahawa kecacatan sejak lahir yang dialaminya bukan penghalang untuk berjaya dalam suatu bidang yang diceburi di samping minat dan usaha beliau dalam bidang tilawah. Saya cuma banyak talaki je. Talaki dengan Tok Guru dan ibu bapa saya selalu support saya lah. Dalam pada itu, Ahmad Yaakob berkata, majlis tilawah yang bertemakan ukhuwah Islamiah asas penyatuan ummah sangat bertepatan dengan hasrat kerajaan negeri dalam menyatukan perpaduan ummah. Tema yang dipilih ini lahir dari suatu kesedaran tentang perpaduan. Kitab suci Al-Qur'an Al-Karim sebagai sumber perpaduan dan penyatuan umat Islam seluruh dunia melengkapi sempadan geografi dan waktu. Majlis pengurniaan hadiah telah disempurnakan oleh pemangku Raja Kelantan Yang Maha Mulia Dr. Tengku Muhammad Faiz Petra. Johan membawa pulang hadiah wang tunai RM10,000, pakej umrah, plak dan sijil penghargaan.